Ayat. Ayat 60 muka surat 393. 393. Ayat 60. 60. Wa ma utitum. Muka surat 393. Saya mula, Ustaz. Sila, sila, sila. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. وما فمتاع الحياة الدنيا وزينته. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها. Maaf, Zad. Ya. Yeah. Nafas sikit. Pendek sikit ni. Kenapa? Lepas nifas ni. Ah, okay. Nafas. Dah. Baru paksa dah ni, jarang ya? Latihan jadi. Tak apa, tak apa. Ya. Yeah. وَمَا أُوتِيتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَزِينَتُهَا. وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى أَفَلَا تَعْقِلُونَ. وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا. فهو لاقيه
متعناه متاع الحياة الدنيا. Okay. فهو لقيك من متعناه متاع الحياة الدنيا. فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. الله الله. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. الله الله جالله جالله. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا. قال قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا. ربنا ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا. تبرأنا إليك
من تسع تبر تبر لا تبر إليك ما تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءهم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وقيل ادعوا شركاء boleh ulang. Sebenarnya dia boleh tukar lagu, tapi dari segi makna ayat tu belum sesuai. Jadi tambah satu lagi lah. Dari segi makna ayat tu. Ini tambahan lah. سألوا
فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا Allah. Tengah-tengah tu Zat. Mak dia. Wa amma man taaba wa amana wa 'amila salihan fa 'asa وربك يخلق ما يشاء ويختار وربك يخلق ما يشاء ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو ulang tak wow ulang tak الليل
Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Panjang sikit. Boleh ulang sekejap. بل إله غير الله يأتيكم بضياء. أفلا تسمعون. Masuk ras. Ya Allah. Tinggi sangat tadi. Jaharka lagi. Jaharka. Ini wuslah. Kalau di Malaysia ada panggil wuslah. Wuslah al-mumasalah. Wuslah al-mumasalah. Kita masuk kepada ras. Campuran. Campuran. Tapi syaratnya, mahattah dia, ujung tu mesti dalam jaharka. Faham tak? Gimana itu? Tengahnya gimana kamu? Sama aja. Ujung tu. Sama dan
Ha. Mula-mula tu ras. Ya ja'alallahu 'alaykum an-nasawmadan ila yawmil qiyamah. Man ilahun Bolehlah. Man ilahun ghairullah yatikum ilaylin taskununa fihi. Man ilahun ghairullah yatikum تسكنون فيه. Ujung Bayati. Man إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. Kalau tu permulaan dia tu jahar. Permulaan dia jaharkah? Ujung tu Bayati. Oh. Alhamdulillah yatikum. Man ilahun ghairullah yatikum. Man ilahun ghairullah yatikum. Ha, situ baru masuk. Jangan awal sangat. Man ilahun ghairullah yatikum bilailin tans أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا وبرزوا لله جميعا وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء
Sini ke rugi. Ada dua mak tu, dua butik mak tu. Kalau tak masuk tak sedap. Wa barazu lillahi jami'an. Faqala du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum taba'a du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum taba'a. وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا. Sudah. Inna kunna lakum taba'an fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabillah syai. Kalau tu sangat bagus dah. Hujung. Mughnuna anna min azabillahi syai'an. Inna kunna lakum taba'an fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min syai. Min syai. Qalu lahu hadana Allahu lahadainakum. قَالُوا لَوْ هَدَانَا اللَّهُ لَهَدَيْنَاكُمْ. قَالُوا لَوْ هَدَانَا اللَّهُ لَهَدَيْنَاكُمْ. سَوَاءٌ عَلَيْنَا جَزِعْنَا أَمْ صَبَرْنَا مَا لَنَا مِنْ مَحِيصٍ. سَوَاءٌ عَلَيْنَا أَجَزِعْنَا صبرنا ما لنا من محيص.
وقال الشيطان لما قضي الأمر tanya sikit. Wa inna Allah wa'adakum. Lepas ke. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ وَمَا كَانَ لِيَ وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ Tukar lagu. Lagu apa? Lagu apa nak ajar? Sila. Bebas. Ijah, ijah. Ma ana bimusrikhikum wa ma ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي كنا ada lagi alunan kurdi tu ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي جواب إني كفرت بما أشركتموني من قبل إني كفرت بما أشركتموني من قبل إني كفرت بما أشركتموني
عليم. إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات جنات. Boleh satu lagi. Jannat. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم. جنات تجري من تحتها تجل الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت. أصلها ثابت وفرعها في السماء. أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. هل هذه مجانة؟
ada wa yadribu Allahul amsala bin nasi. Ni kira lagu bayati yang dekat dengan nahawan. Oh. Wa yadribu Allahul amsala lin لعلهم يتذكرون صدق الله العظيم. Ustaz Abayati tu macam Zakia buat kan? Ha, iya ke? Tak tahu apa pun. Mungkin lah. Zakia buat gitu. Ya. Yeah. Saya pun tak tahu saya baca gitu ya. Mungkinlah kalau kena tu bagus. kalau apa ni lagu saya ni tak ada setting. Gitu ya. Kalau kena muja. Okay, sila Ustaz Qamar, Ustaz Qamaruddin. Sila. Ya, mana nak baca tak dah. Kita tak ada dah. Tak apa. Nah, tak ada dah. Ada dah. Biar dah. Ustaz Zahri baca esok tak? Tak Zahri? Esok ada ke? Ada. Ada. Penonton, penonton. Sila, sila. Kita ambil ayat lagu Asaf tu dah. Itu surah Namlu. Namlu. Ayat okay. 15. Muka surat apa? Muka surat 378. Okey. Lakat Atayna. Oh. Okay, sila. Kau dengar hak dia buat baca, kau bengong kita. Tak. Saya ngajar ikut orang. Okay. Bukan. Saya ngajar ikut orang. Bukan orang ngajar ikut saya. Bukan saya ngajar suhu orang ikut saya. Tak. Ya dah. Kena pattern Indonesia kok. Bengong kita. Tak. Tadi kau di Indonesia, kita ngajar cara Indonesia. Takkan nak ngajar cara Malaysia kok. Kita orang itu. Kita orang di belakang ni jadi bengong. Tak apa. Tak apa. Boleh deh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما. Boleh tak? Boleh. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin. Wa qala alhamdulillahi alladhi ولنا على كثير من عباده المؤمنين وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Waktu eh. Dengar tak? Ha. Wa waritha Sulaiman Daud. Wa waritha Sulaiman Daud. Wa qala ya ayyuhan nasu 'allimna mantiqa at-tayri wa utina min
Curi nampak nampak benar tu. Tak boleh kita. Ah, tak boleh. Orang panggil jalan tudah dah. Curi nampak. Ah, tak boleh. Yalah. Jalan betul tapi curi nampak nampak. Mulah-mulah. Ajah-ajah. Kalau tak ada nampak tak. Berhenti mounti kotoy tu boleh. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير قطعة جدا وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين teruskan. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. معني لسكي. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سليمان جنوده من الجن وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Boleh, teruskan. Biasa lagu ke apa? Dah awal. Dah awal dia. Dahlah asal dia lah. Nak tukar pun boleh. Ambil asal dengan kita. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlam. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. Turunkan naik. Nak turunkan naik. Turunkan dua.
Turun naik. Akan turun tu lah. Turun. Udkhulu. Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymanu wa juludu wa hum la yash'urun. Junudu. Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu. Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي التي علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى التي أنعم علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى التي أنعمت علي وعلى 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 والدي وأن أعمل صالحا ترضى وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك وأن أعمل صالحا ترضاه
وأدخلني برحمتك. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ayat 49. وإذ نجيناكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Buka lah gambar semua tu. Tapi mute. Mic mute. Tapi gambar buka. Ustaz boleh mutekan semua orang, Ustaz? Ha? Soalnya nak baca. Oh. Ustaz boleh mutekan semua orang. Soalnya nak yang nak baca. Okay. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ayat berapa bagi tahu? Al-Baqarah ayat 49. Sekarang ayat 50. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. Kak buka kamera lah, tak menarik lah, tutup kamera semua ni. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى
mati. Teruskan. Summa takhadtumul ajla min ba'di wa antum zalimun. Sorry. Summa takhadtumul ajla min ba'di wa antum zalimun. Summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Allah. Summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum. Tak sampai Azad. Summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Summa afawna تشكرون لعلكم تشكرون وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. لَعَلَّكُمْ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Dua lagu dulu lah. Okay, orang lain pula. Tafadhal. Ana pembuka saja, silakan. Apa nak baca? Siapa nak baca sila buka mikrofon. Buka kamera. Ini cepat sikit. Enes Fitri Mei. Ustaz Zahari, sila.
Masa berjalan, masa berjalan. Tak ada orang nak baca kah? Masa berjalan ni. Ustaz, anda nak submit assignment kejap eh? Tak apa, tak apa, tak apa. Siapa-siapa je lah. Masa berjalan. Sila. Assalamualaikum Ustaz. Siapa? Dr. Martin. Ah, saya Hasina, saya guna akaun suami. Okey, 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 sila. Ah, saya daripada kelas intermediate. Saya boleh baca? Boleh je, boleh je. Ah, saya baca Bayati je lah. Sila, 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 sila. Okay. Kamera kenapa tak buka ni? Okey, okey. Okey, okey, baik. Tak ada orang ni boleh baca lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ujung tu hilang sikit suara. Kalau kita rasa suara rendah sangat, naik sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Cara tu macam nak pergi tinggi. Darul Bawar. Allah. Kena berhenti macam tu. Ha. Baru masuk dengan cara lagu entar tu. Enti. Darul Bawar. Ha. Kita baca surah Ibrahim eh. Surah Ibrahim ayat berapa? Oh. Ayat 28. Kena bagi tahu surah eh. Okey okey. Surah Ibrahim ayat 28. Surah 259. Jahannam darul bawar. Sambungan dia. Jahannam yaslaunaha wa bi'sal qarar. Haa, itu cara dia. Oh. Jahannam yaslaunaha. Boleh macam ni, tak apa, senang sikit. Jahannam yaslaunaha wa bi'sal qarar. Jahannam yaslaunaha wa bi'sal
Sayyarar. Teruskan. Wanja'alu takrir. Takrir. Kalau tak mau buat harakat empat pun tak apa, boleh buat harakat tiga kurdi. Wanja'alu lillahi azadal yudillu an sabili. Wajalu lillahi an sabili. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا okay, jalan bagus, cuma ada sikit-sikit lah. قُلْ لِعِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا يُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ. Buat cara ustaz. Ha? Qul li'ibadiyallazina. Bengalkan sikit. Qul li'ibadiyallazina amanu yuqimus salata wa yunfiqu مِمَّا رَزَقَنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَنَاهُمْ سِرًّا kalau saya ambil kat sirau tu boleh tak ustaz? Tak boleh. Tak boleh. Wa yunfiqu mimma razaq. Wa yunfiqu. Ah. Turun. Mimma razaqnahum sirran alaniyatan min qabli an ya'tiya yawm. Dia sebelum kita nak jawab, jawab ni
kita jangan turun lagi sebelum panas. Wayufiku. Panas ha? Turun. Boleh turun. Nanti dekat min qaf tu boleh Ustaz? Boleh. Wa yunfiqun mimma razaqnahum. Ah. Wa yunfiqun mimma razaqnahum. Pendek sangat. Boleh lah. Tukar lagu. Satu lagu lagi. Dah tak pandai Ustaz. Lagu apa? Dah berhenti situ kah? Satu lagu kah? Berhenti satu lagu je lah. Ya, tapi tengah jalan tu. Habis kayak lah. Min qabli ayyati yawmul la bay'un fihi wa la khilal. Min qabli ayyati Ijah boleh? Min qabli ayyati yawmul la bay'un fihi wa la khilal. Okeylah. Kalau nak berhenti sekat tu pun bolehlah. Okey, sila orang lain. Siapa nak baca silakan. Ustaz Azhari. Semua tutup kamera ni. Apa cerita? Orang ada kamera tutup. Kalau boleh cepat sikit eh. Masa berjalan. Assalamualaikum Ustaz. Apa ni? Siapa? Mustaqim. Mustaqim, sila Mustaqim. Kamera tak buka ke? Kita, mana kamera? Kita dah keluar bawah ni Ustaz. Boleh baca tak? Boleh lah, tak apa. Sebab kelas ni, malam ni sebenarnya bukan kelas rasmi pun. Malam ni malam suka-suka ya. Malam apa? Itu tak usah baca, kita ikut tak apa, kita erti mana. Boleh. Nak asyik ayat mana? Oh, nanti minta. Ayat mana? Hai? Ada macam ramah-ramah kat belakang Dr. Martin. Oh, kan? Mana? Kesila Mustaqim baca ayat mana Mustaqim? Baca Alam tardo ni sah. Alam tardo angkal Yahud. Ayat ke dia? Itu ayat
Awalan tardo tak situ apa. Ayat man? Ayat apa surah apa? Nak baik beritahu ah. Al-Baqarah. Juz 1. Juz 1 ayat. Ayat 120. 120 eh. Orang Terengganu ke ni? Oh. Ayat Kelantan tak? Kelantan atau kecek Terengganu? Mana tak ada kecek. Di, saya tak baca kita ikut Amin. Hamin tak apa lah sikit-sikit lah. Hamin lah? Tak ada sikit-sikit lah. Sikit-sikit lah. Walau entar dah. Muka surat berapa? 100? Surat 19. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kendas sikit apa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Takut tinggi, tak apalah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ العلم ما لك من الله ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير ما لك من الله من ولي Haa, 10 minit ke? 10 minit kena baru punya. Keluar man time 10 minit. Tak apalah. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu. Haa. Allazi ah Masta kat mana dia apa? Bosok. Hakku tilawati boleh? Ha. Muka surat 19 suratul Baqarah.
الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ها؟ أبدو سمولا سا أولئك يؤمنون minun nabi. Hadi, semula. Ada masalah lain, Semula. Oh. Baca semula. Tak dengar. Ya celuna hura. Ya. Yatlunahu haqqa tilawatihi وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ وَمَن يَكْفُرْ بِهِ selain pada bayati lakukan apa lagi awak biasa belajar? Sekalinya murattal lah kita belajar ni. Ini tak semua. Tapi okey lah. Boleh ikut okey lah tu. Nah awal lah dah. Ya Bani Israel اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا واتقوا يوما لا تجزي واتقوا يوما لا واتقوا يوما لا تنجدوا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس
syai'a. Wattaku yawman la tajazi nafsun an nafsin syai'a. ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا يقبل ولا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا تنفع ولا سأملا ولا تنفع ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Masa kita tinggal 2 minit, jadi saya tutup dulu. Saya bagi link baru, nanti apabila terima link baru, pakat masuk terus segera. Masuk segera, insyaAllah.